Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 13 Ogos bersama saya Nazira Syaringat dan jurubahasa isyarat Azlina Muhammad Isa. Kita lihat dulu tajuk utama malam ini. Cuba lerai pertengkaran wanita warga emas maut ditikam dengan gunting. juga edar lebih 100 kg ganja penganggur berdepan tali gantung Tindakan seorang wanita warga emas yang cuba meleraikan pergaduhan dua beranak berakhir tragedi apabila dia maut ditikam di kepala dengan gunting oleh anak saudaranya Kejadian berlaku di sebuah rumah di Gelung Bubu, Pekan Darat, Kepala Batas, Pulau Pinang pagi tadi. Mangsa berusia 80-an yang parah disahkan meninggal dunia di Hospital Seberang Jaya ketika menerima rawatan. Insiden berkenaan dilaporkan berlaku sekitar jam 11 pagi tadi ketika mangsa dikatakan cuba meleraikan pertengkaran antara anak saudara dan ibu kandung lelaki itu Menurut sumber, suspek lelaki berusia 40-an itu bergaduh dengan ibunya di dalam rumah sebelum mangsa yang tinggal bersebelahan datang untuk meleraikan pertengkaran itu. Suspek yang berang dengan tindakan ibu saudaranya itu dipercayai mengambil gunting lalu menikam bahagian kiri kepala mangsa. Ibu kandung suspek yang berusia 70-an turut mengalami kecederaan dan sedang menerima rawatan di Hospital Kepala Batas. Selepas kejadian itu suspek dikatakan mengamuk dan bertindak memecahkan cermin tingkap rumah jiran sebelum melarikan diri dengan motosikal sebelum orang ramai menghubungi polis. Suspek kemudian berjaya ditahan tidak jauh dari lokasi kejadian. Difahamkan suspek tidak mempunyai rekod jenayah lampau namun dipercayai mengalami masalah mental. Sementara itu, Ketua Polis Pulau Pinang Datuk Hamzah Ahmad ketika dihubungi mengesahkan kejadian itu kes disiasat di bawah Seksyen 302 Kanun Kesiksaan kerana membunuh. Seorang peniaga nasi Arab terpaksa berputih mata apabila wang simpanan berjumlah lebih rm ringgit hangus selepas restorannya musnah di jelat api. Kejadian kira-kira jam 9.50 malam semalam berlaku di kampung Tok Jiring di Kuala Nerus Rengganu teruk melibatkan tiga lagi rumah kedai dua tingkat separuh kekal yang turut terbakar 100% Menurut mangsa yang juga warga Yaman Muhammad Abdul Latif 26 tahun, ketika kejadian dia bersama isteri dan anaknya keluar makan malam. Setelah dimaklumkan oleh pekerjanya mengenai kebakaran itu, dia segera bergegas pulang. Bagaimanapun, dia tidak dapat menyelamatkan apa-apa kerana api merebak dengan cepat. Katanya ketika kejadian, beberapa orang pelanggan dan enam pekerja berada di dalam restoran itu. Tambahnya enam pekerjanya yang tinggal di sebuah bangunan kedai di situ turut tinggal sehelai sepinggang. Jelasnya, duit simpanan berjumlah lebih 100,000 ringgit itu disimpan di tingkat atas restoran yang dijadikan tempat tinggal mereka sekeluarga. Sementara itu, Ketua Balai Bomber dan Penyelamat Kuala Nerus Azmi Omar berkata, pihaknya menerima panggilan berhubung kejadian itu pada jam 10.30 malam. Seramai ramai 22 anggota bomba dari BBP Kuala Nerus dan Kuala Terengganu bersama tiga jentera bergegas ke lokasi kejadian sebaik menerima panggilan kecemasan. Dalam operasi kami dapat mengawal kebakaran lebih kurang 35 minit dan operasi dapat dipadam sebenarnya mengambil masa lebih kurang 2 jam. Tiada kecederaan dilaporkan manakala punca kebakaran dan nilai kerugian masih dalam siasatan. Seorang penganggur berdepan hukuman gantung sampai mati atau penjara seumur hidup selepas dihadapkan ke Mahkamah Majistret Kuantan atas pertuduhan mengedar lebih 111 kg ganja 1 Ogos lalu. Namun, tiada pengakuan direkodkan tertuduh Muhammad Nasir Hassan, 49 tahun selepas kertas pertuduhan dibacakan di hadapan Majistret Raja Nur Syuziana Shakila, Raja Muhammad. Dia didakwa mengedar dadah jenis cannabis seberat 111,663.51 gram berhampiran Medan Selera Sungai Ular Kuantan pada jam 9.45 pagi. Dia didakwa mengikut Seksyen 39B-1-A Akta Dadah Berbahaya 1952. Sabit kesalahan tertuduh berdepan hukuman gantung sampai mati atau penjara seumur hidup dengan sebatan tidak kurang 12 kali. Sementara itu tertuduh turut berdepan pertuduhan menggunakan dadah jenis metafitamin di Pejabat Bahagian Siasatan Jenayah Narkotik Ibu Pejabat Polis Daerah Kuantan hari sama. Dia turut didakwa mengikut Seksyen 15 kurungan 1 kurungan A Akta Dadah Berbahaya 1952 dan boleh dihukum di bawah Seksyen 15 kurungan 1 Akta Sama yang memperuntukkan denda tidak lebih RM5000 atau penjara tidak lebih 2 tahun dan wajib pengawasan tidak kurang 2 tahun. Kes dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Siti Aisyah Abdul Wahab manakala tertuduh tidak diwakili peguam. Mahkamah menetapkan sebutan semula kes 16 Oktober dan 13 November depan. Baik polis Perak akan memberi kerjasama sekiranya diminta membantu siasatan kes pembunuhan seorang guru Istiqamah Ahmad Rozi memandangkan suspek yang ditahan berasal dari Cemo. Ketua polis Dato Azizi Mat Aris berkata kerjasama itu bergantung kepada siasatan yang dijalankan polis Melaka di mana mayat mangsa ditemukan tanpa kepala, tangan dan kaki di alur gajah. Kita tunggulah I.O. yang menyiasat tu nanti Kalau dia lead kata dia pernah berada di Perak agak Maka kita, masa tu kita bantu Sehingga ni belum ada lagi Menurut Dato Azizi setakat ini Belum ada sebarang permintaan dari polis Melaka bagi tujuan itu Beliau berkata demikian kepada media Selepas menghadiri perhimpunan bulanan ketua polis Perak Di Ibu Pejabat Polis Kontingen Perak di Ipoh siang tadi Sebelum ini, polis menahan sepasang suami isteri berusia 36 dan 37 tahun di Cemur Perak pada 5 Ogos lalu. Kedua-duanya direman enam hari sehingga semalam susulan pengesahan identiti mayat yang dijumpai tanpa kepala pada Disember 2023 adalah istiqomah. Istiqomah 33 tahun dilaporkan hilang pada 26 Disember 2023 di Kota Masai, Pasir Gudang, Johor sebelum satu mayat tanpa kepala, kaki dan tangan ditemui oleh orang awam pada 31 Disember 2023 berhampiran kampung Rimau Pulau Sebang di Melaka. Mayat itu disahkan adalah istiqamah menerusi ujian DNA yang dijalankan pada 2 Ogos lalu. Polis menumpaskan sindiket pelaburan yang menggunakan nama syarikat pelaburan terkemuka dunia Warburg Pinkus yang dipercayai aktif beroperasi melalui media sosial sejak awal tahun ini dengan penahanan 10 individu membabitkan kerugian lebih 21 juta ringgit. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Bukit Aman Datuk Seri Ramli Muhammad Yusuf berkata, polis bertindak atas maklumat risikan beberapa serbuan dijalankan di Selangor, Kuala Lumpur, Johor, Perak, Kedah, Sabah dan Sarawak pada 30 dan 31 Julai lalu. Hasil serbuan 10 individu terdiri 5 lelaki dan 5 wanita berusia 21 hingga 52 tahun ditahan. Iklan promosi pelaburan dibuat dengan mengaplikasikan sistem algoritma Facebook bagi menjamin hasil yang optimal. Pulangan setinggi 11% hingga 15% sebulan ditawarkan kepada pelabur bagi menarik perhatian mereka. Sindiket juga didapati menawarkan khidmat cikgu trading. ni sifu eh. Untuk membimbing pelabur-pelabur bagi menjana pendapatan maksimum. Modus operandi yang digunakan sindiket ialah meminta mangsa memuat turun aplikasi palsu melalui WhatsApp bagi menyertai pelaburan itu. Sindiket kemudian mengarahkan mangsa mendeposit wang ke akaun kedai atas nama syarikat dan perniagaan dan akhirnya mangsa tidak boleh membuat pengeluaran keuntungan. Sindiket itu menggunakan nama Warburg Pinkers bagi meyakinkan mangsa bahawa pelaburan yang dijalankan adalah sah. Setakat ini, 44 kertas siasatan dibuka terhadap sindiket penipuan itu membabitkan nilai kerugian RM22 juta. Ringgit kes disiasat mengikut Seksyen 420 Kanun Kesiksaan. Video cerai viral lapas talak luar mahkamah. Satu kesalahan Alhamdulillah bertemu kembali. Pasangan suami isteri yang mahu bercerai perlu mengikut proses serta lunas undang-undang sedia ada. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Dr Muhammad Naim Mokhtar menasihatkan sekiranya pasangan tidak lagi boleh berdamai mereka perlu memfailkan permohonan cerai secara baik di Mahkamah Syariah. Jelas Dato' Dr. Muhammad Naim, penceraian di luar mahkamah berkemungkinan sah. Namun perbuatan itu bertentangan dengan undang-undang syariah semasa. Perceraian di luar seperti mana yang disebutkan tadi yang viral di video-video, walaupun kemungkinannya sah, tetapi dia adalah satu perceraian yang bertentangan dengan undang-undang semasa. Okey, sebab dia tak dapat kebenaran daripada mana hakim-hakim, hakim-hakim Okey. Jadi atas asas tersebutlah saya menyeru dan mengajak pada suami dan isteri. Sekiranya memang dah tak boleh lagi nak berdamai, okey, mereka ni hendaklah memfailkan permohonan untuk mendapatkan kebenaran bercerai daripada hakim-hakim mahkamah syariah tempat mereka ini ber bermastautin. Beliau diminta mengulas mengenai rakaman video lafaz cerai di media sosial oleh suami kepada seorang selebriti. Jelasnya, talak yang dilafazkan di luar mahkamah merupakan suatu kesalahan syariah. Katanya sekiranya suami melafazkan talak di luar mahkamah, dia boleh dikenakan denda tidak lebih daripada rm ringgit dan penjara tidak lebih enam bulan atau kedua-dua sekali. Beliau berkata sekiranya prosedur cerai difailkan di mahkamah syariah, tetapi salah satu pihak tidak setuju untuk bercerai, mahkamah akan memberi peluang kepada pasangan untuk berbincang di hadapan jawatan kuasa pendamai. Beliau juga berkata perkongsian di media sosial yang boleh membuka aib pasangan tidak seharusnya berlaku. Surau Al-Marjan Sekolah Mendengar Kebangsaan Batu Muda di Ibu Negara dibina hasil dana wakaf tunai bernilai hampir RM624,000. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Dr. Muhammad Naim Mukhtar berkata, surau itu bakal memanfaatkan 1,446 pelajar serta guru sekolah bagi melaksanakan aktiviti ibadah dan kerohanian. Datuk Dr. Muhammad Naim berkata jawatan kuasa surau telah mengemukakan permohonan kutipan wakaf tunai khas bagi tujuan menaik taraf surau kecil ekoran tidak mampu menampung jumlah pelajar sedia ada. Warga sekolah berkenaan sebelum ini terpaksa menunaikan solat berjemaah di Dewan Terbuka atau Dataran Perhimpunan. Dengan terbina satu surau, surau wakaf uh, merjan ini, uh, menggambarkan bagaimana banyak perkara yang kita boleh buat dengan sumbangan wakaf yang diberikan oleh oleh masyarakat. Jadi saya menyeru dan mengajak seluruh rakyat Malaysia khususnya di wilayah-wilayah persekutuan untuk memberikan sumbangan wakaf mereka kepada PPZ Mawib. Semoga dengan sumbangan wakaf itu lebih banyak projek dan juga pembangunan yang akan dapat dilakukan oleh pihak MAWIB. Beliau ditemui selepas merasmikan Surau Al Marjan Sekolah Menengah Kebangsaan Batu Muda siang tadi. Mengulas lanjut beliau berkata, Surau berkenaan yang mengambil masa dua tahun untuk dibina telah siap sepenuhnya pada Disember tahun lalu melalui hasil kutipan wakaf tunai yang disalurkan pelbagai pihak sejak 1 Mac 2022. Projek pembinaan surau berkenaan merupakan salah satu daripada enam projek wakaf Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Mawib yang berjaya mendapat kutipan mencukupi merangkumi pelbagai sektor seperti ekonomi, kecemasan, kesihatan, pendidikan, sains, teknologi dan sosial. Sementara itu, Datuk Dr. Muhammad Naim berkata Pusat Pengutan Zakat Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan PPZ Mawib telah menerima dana wakaf 4.6 juta ringgit bagi tempoh Januari hingga Julai lepas. Katanya jumlah kutipan itu menerusi 14376 pewakaf dan kutipan berkenaan menyaksikan peningkatan sebanyak 12% berbanding tempoh sama tahun lalu. Baik, kepakaran syarikat pembinaan dan pembaikan kapal tempatan yang membina dua kapal peronda tentera laut Nigeria membuktikan syarikat tempatan berjaya menempa nama di peringkat antarabangsa dalam pembinaan aset ketenteraan. Timbalan Menteri Pertahanan Adli Zahari berkata, pembinaan kapal peronda itu membuktikan bahawa Malaysia mampu menghasilkan teknologi tinggi setaraf negara maju. Pembinaan Bot Perona ini bukan saja mempamerkan keupayaan industri tempatan untuk menghasilkan aset berkualiti, tetapi ia juga membuktikan kebolehan kemahiran dan juga kepakaran rakyat tempatan dalam sektor pembuatan kapal. Beliau berkata kejayaan itu adalah hasil kerjasama erat antara Tentera Laut Nigeria KN Aluminium and Engineering Sdn Bhd dan Northern Shipyard Sdn Kapal 38MC Eagle berkelajuan 29 non itu merupakan aset pertahanan Nigeria bagi tujuan meronda, mengiring, kawalan sempadan serta kegunaan misi mencari dan menyelamat atau SAR. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis penyempurnaan kapal peronda tentera laut Nigeria 38MC Eagle di Northern Shipyard di Langkawi siang tadi. Katanya pembinaan kapal itu turut membuktikan kepercayaan negara luar ke atas kemampuan dan keupayaan industri tempatan. Sementara itu, pengurus perhubungan korporat Northern Shipyard, Kapten Dr. Baharin Baharum berkata, kedua-dua kapal itu disiapkan dalam tempoh 24 bulan selepas menerima tempahan. Kejayaan itu merupakan kesinambungan kepada empat bot peronda The Great Manta kepada tentera laut Nigeria yang disiapkan pada Disember 2020. Okey, uh, sebelum ni kami menyiapkan empat buah kapal uh, manta. Jadi, bila uh, kami siapkan, kami hantar ke apa-apa port uh, di Nigeria dan mereka berpuas hati dan mereka repeat uh, dua kapal lagi. Sehingga ni adalah kapal yang besar uh, dan kami siapkan dalam masa dua bulan. Uh, dan uh, next hari bertapa lagi, tiga buah kapal lagi. Saya so, menyiapkan semua-semua buah kapal, uh, kapal pendaksa pantai bagi Nigeria Navy. Justru beliau berkata pihaknya akan menyertai pameran udara dan maritim antarabangsa Langkawi 2025 atau 525 yang dijadualkan berlangsung dari 20 hingga 24 Mei tahun depan sebagai platform untuk mengetengahkan lagi kepakaran dimiliki. Sumber ikan di perairan negara mencukupi dan tidak terjejas dengan kejadian gempa bumi mega yang berlaku di Jepun kemarin. Pengerusi Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM Muhammad Faiz Fazil berkata, setakat ini pihaknya juga tidak menerima amaran angin kencang dan laut bergelora susulan malapetaka itu. Macam biasa, tidak, tidak ada apa-apa laporan yang kami terima yang menunjukkan takapan di laut itu terjejas akibat daripada kejadian itu. Jadi, so far, Alhamdulillah nelayan masih boleh beroperasi seperti biasa di perairan kita. Menurut Muhammad Faiz, nelayan masih menjalankan aktiviti seperti biasa. Namun, beliau menasihatkan supaya nelayan tetap peka dengan sebarang kemungkinan. Beliau berkata demikian kepada media selepas program Ramah Mesra Madani bersama LKIM di Dewan Serbaguna LKIM di Manjung siang tadi. Beliau mengulas mengenai gempa bumi berukuran 6.8 skala Richter yang direkodkan di selatan laut Okhots berhampiran pantai Hokkaido Jepun pada Sabtu lalu. Gempa pada 12.29 tengah hari itu mencatatkan kekuatan 3 pada skala intensiti seismik Jepun. Penguasaan tulisan Nejawi tidak terhad hanya kepada masyarakat Melayu semata-mata tetapi turut menarik minat bangsa lain. Meskipun berbangsa India, Premavati Ramanathan berminat untuk menguasai tulisan Jawi. Dia yang menyukai hasil seni dan corak tulisan Jawi mula belajar tulisan itu sejak tingkatan enam dan mula menguasainya secara mendalam. Premawati Ramanan 42 tahun mula berjinak dengan penulisan Jawi selepas sering mengutus surat dengan kawannya menggunakan tulisan Jawi. Dalam masa sama kawannya turut berusaha mempelajari tulisan Tamil. Premawati bukan sahaja mampu menulis Jawi, malah dia juga berkebolehan dalam seni penulisan had. Jadi bila tulis tu sama kami uh, join juga untuk menulis. Jadi di dari sanalah kita belajar. Dan cara jawi ditulis tu kan khat itu ha, kami juga juga dalam tulisan bahasa kami. Nah, ha, jadi dia macam seni. Seronoklah kita buat seni kan cantik. Apa salahnya kita belajar bahasa lain? Sebab saya pun mengajar bahasa kepada murid yang bukan dari keturunan India. Ha, mereka belajar juga. Jadi bila kamu belajar bahasa, itu kan kecantikannya, ha, keindahannya tu kita boleh faham. Lagi banyak bahasa kita tahu. Saya rasa itu adalah ilmu untuk kita. Ha, jadi Jawi ini pun belajar juga sebab dia bahasa Melayu. Tulisannya kan bentuk tulisan dia yang juga merupakan seorang guru bahasa Tamil di Sekolah Kebangsaan Bukit Kalam Labuan turut menggalakkan anak muridnya mempelajari tulisan Jawi selain menguasai tulisan dan bahasa masing-masing Sementara itu pensyarah Fakulti Bahasa Moden dan Komunikasi Universiti Putra Malaysia UPM Profesor Madya Dr Adi Yasran Abdul Aziz berkata tulisan Jawi bukan hanya perlu dipelajari oleh bangsa Melayu malah bangsa lain juga wajar mempelajarinya sebagai satu nilai tambah. Mereka sebenarnya masih berpeluang untuk belajar sekiranya mereka uh, ada rasa keinginan keinginan dan beranggapan ini sebagai warisan negara, identiti negara sebab mana tercetak pada stem, muat kertas apa semua, bapa-bapa tanda. Jadi sepatutnya mereka juga terlibat. Bagi memperkasakan tulisan jawi, Perpustakaan Negara Malaysia PNM turut menjalankan pelbagai inisiatif bagi memastikan masyarakat terus memartabat dan melestarikan tulisan jawi. Kempen setiap minggu, setiap hari itu sentiasa di kami, kami punya media sosial. Uh, TikTok kami ada, Facebook uh, Twitter dan IG uh, Kita tak pernah uh, apa tak pernah miss lah Dalam tu kan kita buat teka silang kata jawi Nak terjemahkan balik tulisan jawi kepada tuksan rumi Nak mendidik kita punya uh, Masyarakat ni untuk faham dan guna tulisan jawi. Jelasnya, PNM terus komited dalam melaksanakan program dan aktiviti pembudayaan tulisan jawi. Beliau berkata demikian selepas merasmikan program Semarak Jawi 2024 yang berlangsung selama dua hari di Institut Pendidikan Guru Kampus Pendidikan Islam Bangi siang tadi. Program Anjuran Kementerian Perpaduan Negara KPN menerusi PNM itu diadakan sempena sambutan Hari Kaligrafi Perpaduan Nasional yang diadakan pada 14 Ogos setiap tahun bersempena Hari Kaligrafi kaligrafi sedunia. Program Semarak Jawi 2024 bermatlamat untuk memartabat dan melestarikan penggunaan tulisan Jawi di Malaysia serta menedahkan masyarakat dengan inovasi pembelajaran dan pengajaran tulisan Jawi. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR menetapkan hari pengundian bagi pilihan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri Dun Mahkota pada 28 September ini. Pengerusi SPR Datuk Seri Ramlan Harun berkata, tarikh penamaan calon dan pengundian awal pula masing-masing ditetapkan pada 14 dan 24 September ini. Berikut adalah tarikh-tarikh penting bagi PRK Dewan Negeri N29 Mahkota Johor. Bagi maksud menjalankan PRK Dewan Negeri N29 Mahkota Johor ini, SPR telah menetapkan tarikh-tarikh penting seperti berikut. Tarikh writ pada 13 Ogos 2024 iaitu pada hari ini. Hari penamaan calon 14 September 2024 iaitu hari Sabtu. Hari undi awal pada 24 September 2024 iaitu pada hari Selasa dan hari mengundi adalah pada 28 September 2024 iaitu pada hari Sabtu. Tambahnya, urusan permohonan kategori undi pos dalam dan luar negara dibuka mulai hari ini. Beliau berkata, daftar pemilih pilihan raya di PPR yang akan digunakan untuk PRK itu membabitkan daftar pemilih tambahan Jun 2024 yang dikemaskini sehingga 2 Ogos lalu. Mengikut di PPR berkenaan, seramai 66,318 pemilih terdiri daripada 61,397 pengundi biasa 4410 anggota tentera dan pasangan, 401 anggota polis serta 10 orang pengundi tidak hadir luar negara. Jelasnya pelaksanaan PRK Dun N29 Mahkota memerlukan peruntukan sebanyak 2.4 juta ringgit. PRK Dun Mahkota diadakan susulan kematian penyandangnya, Datuk Sharifah Azizah Said Zain, 64 tahun yang meninggal dunia pada 2 Ogos lalu. Menteri Israel sekali lagi ceroboh Masjid Al-Aqsa. Alhamdulillah masih bersama Berita Al-Hijrah. Menteri Sayap Kanan Israel Itamar bin Gever sekali lagi menceroboh perkarangan Masjid Al-Aqsa bagi melaksanakan ritual Yahudi sempena memperingati kuil lama yang dirobohkan. Seperti biasa, Itamar mengeluarkan kenyataan kontroversi dengan menghasut kerajaan negara haram itu untuk tidak tunduk kepada rundingan gejatan senjata di Gaza. Doha atau Kair ila lensah otam lapil otam ala ذها مساء يقولين لنصح ات حماس لا ا필وا تو على بكاي. Dengan nada bungka Itamar yang terkenal dengan sifat ekstremis yakin untuk meneruskan jenoi di Gaza sekaligus mencapai matlamatnya untuk menghapuskan Hamas. Perkarangan Masjid Al Aqsa sering diceroboh oleh penduduk Yahudi sedangkan mereka tidak dibenarkan untuk mengadakan apa-apa ritual di perkarangan masjid. Tular di media sosial ratusan aktivis Yahudi menyerbu kawasan larangan itu dan mencabuli status quo tapak suci ketiga umat Islam. Hospital Indonesia di utar Gaza masih beroperasi walaupun berdepan kekurangan elektrik. Jawatan kuasa penyelamat kecemasan perubatan atau Mercy Dr. Dani Kurnyadi Ramdan berkata, ketika ini mereka bergantung kepada panel solar yang hanya berfungsi 20% kapasiti maksimum. Satu lagi sumber mereka adalah sebuah penjana kuasa yang sangat bergantung kepada penghantaran bahan api daripada Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO. Tambah Ramdan, bekalan elektrik yang terhad itu telah menjejaskan kemampuan hospital untuk mengoptimumkan perkhidmatan bagi rakyat Palestin yang cedera dalam serangan bom Israel. Bekalan ubat-ubatan, peranti perubatan dan prostesis juga semakin berkurangan. Sebelum ini, bekalan elektrik pernah terputus ketika pembedahan dan ia terpaksa diteruskan dengan pencahayaan daripada lampu telefon bimbit. Aliran elektrik yang tidak stabil juga boleh merosakkan peranti perubatan yang sedang digunakan. Banyak peranti perubatan di hospital termasuk pengimbas CT, ultrasound dan peralatan ujian darah dan hepatitis telah rosak dalam serangan Israel. Tentera Israel juga telah menduduki hospital itu dan mengubahnya menjadi pangkalan tentera. Ramdan berkata kerosakan struktur hospital tidak terlalu teruk walaupun dua tingkat teratas bangunan hospital itu terbakar dalam serangan Israel. Sekian berita Al-Hijrah untuk malam ini. Saya Nazira Syaringat dan Jurubahasi Isyarat Azlina Mohd Isa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam.